So far saya berasa sangat bersyukur, alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab alhamdulillah saya berjaya mempamerkan satu larian dan juga keputusan yang cemerlang, bukan saja untuk diri saya tapi juga untuk sejarah dalam sukan olahraga sendiri. Jadi apapun, saya rasa ini hanyalah permulaan untuk saya. Masih jauh perjalanan saya dekat dalam bidang olahraga ni. InsyaAllah mungkin satu hari nanti saya dapat menempa nama di dunia, dan insyaAllah saya berharap semua orang dapat mendoakan saya agar saya terus lebih maju di masa akan datang. Okay, kita tahu insiden dekat SEA Games. Maybe Azim boleh share tak apa perasaan Azim selepas insiden SEA Games, and then Azim come back stronger dengan catatan national record yang baru? So personally saya rasa sebenarnya waktu SEA Games tu, if you ask me, what can I do for our country, that I'm pretty sure that I can give some medal lah. InsyaAllah, walaupun saya rasa saya takkan dapat emas, tapi saya yakin saya boleh dapat medal. Jadi bila saya disingkirkan, disqualified, itu sebenarnya sedikit sebanyak memberi saya kesan yang sangat saya rasai, sampailah saya rasa yang okay, maybe bukan rezeki saya dekat SEA Games, mungkin Allah ada aturkan benda yang lebih baik kepada saya, dan alhamdulillah memang everything was proven. Dengan result SPM saya, dengan apa yang saya dapat tawaran untuk sambung belajar, dan juga alhamdulillah saya dapat memecahkan rekod kebangsaan, bukan di peringkat Asia Tenggara, bukan di dalam Malaysia, tetapi di kejohanan remaja dunia. Jadi saya rasa memang betul, rezeki itu ada di mana-mana, cuma sampai cepat atau lambat saja. Azim jangka tak berjaya membuat catatan macam tu, dan apa sebenarnya persiapan Azim sebelum ke sana? So kalau nak kata daripada segi jangkaan masa, dalam kita orang punya program, kita orang menyasarkan untuk break national record by this year. Tapi bukannya pada kejohanan ni, sebab pada kejohanan ni seperti yang kita tahu, memang World Junior dan juga semua competitors pada tahun ni adalah one of the toughest competitors yang ada dekat dalam World Junior. Jadi saya dan coach, kami hanya menyasarkan untuk membuat personal best dan juga rezeki yang sangat besar untuk layak ke final. Dan alhamdulillah pada first round saya memang tak expect yang saya boleh did 10.09 tu, dan saya dapat maintain my run form for the next 2 round, which is saya dapat dip below 10.2. Ini adalah satu pencapaian yang sangat besar lah bagi saya, sebab kita tahu susah untuk mana-mana sprinter untuk kekalkan prestasi run below 10.2 dalam masa 2 hari, dan alhamdulillah saya sangat bersyukur sebab saya dapat lakukan larian tu lah. Azim ada target tak nak laju lagi? Semestinya insyaAllah. So macam lepas ni kita ada sukma, tapi tak terlalu terburu-buru. Kita percaya proses, jalani dan syukuri semua benda yang ada di hadapan, dan insyaAllah masanya akan tiba. Mungkin bukan sekarang, tahun ni, mungkin tahun depan, tapi saya harap semua orang dapat terus mendoakan saya lah agar saya terus maju, insyaAllah. Kita tahu yang Azim dapat beberapa tawaran, mungkin Azim dah decide ataupun macam mana? So buat masa sekarang memang daripada habis je daripada competition tu, memang banyak yang mencari, alhamdulillah. Bukan saja daripada ni, malah seluruh pelosok dunia lah. Ada yang base daripada US, ada yang base daripada Europe. Tapi buat masa sekarang saya masih lagi memerlukan masa untuk saya duduk bersembang dengan family, terutamanya dengan coach, mana yang terbaik untuk saya. Tapi apa yang saya boleh katakan, insyaAllah saya akan teruskan perjalanan di luar, insyaAllah. Okay, Azim Puripol dapat catat masa sama dengan Azim lah. Jadi Azim nampak tak ke depan dia akan jadi musuh untuk Azim, bukan setakat peringkat ASEAN tapi juga untuk peringkat Asia. So Puripol is one of the talent sprinter, the youngest actually dekat dalam competition hari tu. Bagi saya, dia pun mempamerkan satu prestasi yang sangat mengejutkan apabila dia dapat dip 10.09 pada peringkat semi-final, which is same time macam mana personal best saya. So bagi saya, dekat dalam masa terdekat sekarang, kita semua boleh lihat dekat dalam Asia Tenggara saja, bukan dalam Asia Tenggara, malah Asia, kita dah dapat buktikan there is a lot of sprinter who can do world class timing. Macam kita tengok dekat dalam final tu, kita ada 3 sprinters, which is saya, Puripol, dan juga another sprinter from Japan. Untuk pandangan masa hadapan, insyaAllah we'll see a lot of Asian sprinter to dip below 10 second, and anything yang kita orang boleh buat untuk menaikkan nama Asia lah. Azim, difahamkan
3 tawaran daripada US Azim dah dapat, daripada Houston, daripada Oregon dan Minnesota kalau tak silap. So Houston ada Carl Lewis dekat sana. So mungkin itu akan menjadi pendorong Azim untuk ke Houston atau macam mana? Sebab coach pun cakap kemungkinan besar ke Houston. So Houston, kalau nak tanya saya, kalau saya pilih Houston adalah one of the reason dekat situ kita ada komuniti Islam yang sangat besar. Jadi yang mana saya dapat insyaAllah sedikit sebanyak dapat membantu saya dan menjamin keadaan saya di sana. Dan lagi satu, daripada segi latihan dekat sana pun actually diorang banyak produce world class punya sprinter, which is sekarang the fastest yang diorang ada dekat sana adalah Sean Maswangi, sprinter from South Africa, which is dia adalah Olympian for the last series dekat Tokyo. Dan juga diorang memang ramai world class sprinter daripada sana, world class athlete. So itu antara benda-benda yang mendorong saya untuk pergi ke sana lah. Tapi dalam masa sekarang pun kita ada dapat beberapa tawaran daripada universiti-universiti lain. Jadi saya akan terus berfikir, terus orang kata buat kajian tentang universiti-universiti yang dah beri tawaran tu untuk saya dapat buat pilihan yang terbaik demi masa depan saya. So far yang macam yang mana Azim nampak berminat nak ke mana? So kalau bukan sahaja daripada segi training tapi juga dari segi pelajaran, macam baru-baru ni kita ada dapat tawaran direct from Auburn University. Kalau nak diikutkan daripada Auburn, diorang punya segi akademik lagi bagus lah berbanding dengan universiti-universiti sukan yang lain. Tapi kalau Houston, memang kita tahu dia adalah satu universiti yang memang dah established, and which is dia punya head coach pun dekat situ adalah Olympian, Carl Lewis. So kalau tanya saya, semua universiti ada pros and cons dia. Saya pun masih tak tahu nak cakap macam mana. Tapi so far yang bermain di fikiran saya adalah Houston dan juga Auburn lah. Sebab both of that ada dia punya pros and cons maybe. Dan dua-dua juga ada dekat dalam Division 1, which is kalau saya masuk ke dalam Division 1, itu adalah satu peluang yang sangat besar kepada saya untuk mara ke mana-mana kejohanan seperti kejohanan besar seperti World Championship, Olympic or Diamond League and everything lah. So itu antara dua universiti yang memberi tawaran dan juga menunjukkan universiti yang baik lah untuk saya. Azim, kalau boleh kongsikan bila deadline untuk you buat keputusan dan bila akan dijangka berangkat lah kalau semuanya sudah selesai lah? So kalau nak pergi sana pun masih banyak lagi benda nak kena settlekan. So especially saya kena masuk American class and everything. So mungkin kena buat IELTS atau TOEFL. So anggaran kalau diikutkan sebelum ni perbincangan kami sasarkan untuk masuk pada intake Januari. Tapi kalau berdasarkan keadaan sekarang kita tak tahu sama ada sempat atau tak. Sebab kalau saya tak sempat memang saya kena masuk untuk intake September next year. Jadi itulah, mungkin akan ada perbincangan dengan pihak MSN selepas ni. Last bila Azim boleh buat keputusan nak pergi ke mana? Tu saya pun tak pasti. Saya pun tak tahu lagi. Tapi kalau ikut sebelum ni saya dah bagi tahu dah bayangan saya nak ke mana kepada pihak MSN. Jadi mereka pun dah work out tentang benda ni dan ada progress dah lah. Okay, alright. Thank you Azim. Thank you. Terima kasih Azim.